YouTube, saya Sean daripada Blaster Mania. Okay, so topik kita pada hari ini tak lain tak bukan adalah untuk penjelasan sikit kepada anda semua yang beli secara online melalui website kami. Kenapa? Nak jelaskan lagi kerana selepas video beli, tetapi semua macam huru-hara sikit lah sebab anda tak faham sangat dengan proses dia macam mana. Selepas video yang ni, anda tak berapa faham proses dia macam mana, apa yang anda akan dapat, semua tu anda tak faham lah. So sekarang saya nak tunjukkan, kalau anda beli barang daripada sini, daripada website kami ni, so yang first memang anda kena register lah. Register dulu, siap-siap dah register di sini macam video sebelum ini. Ataupun kalau anda tak register pun, anda boleh terus saja view. Tapi bila anda nak beli add to cart, anda dah add to cart, time anda nak bayar tu, anda kena register juga. Okay, bab register kita dah selesai sebelum ini. So sekarang saya nak kata, kalau selepas anda dah beli, artinya anda dah register siap-siap semua, anda dah buat bayaran dengan senang pay, so selepas tu, what next? Apa lagi yang anda akan dapat? Okay, senang saja. Dalam sepanjang proses anda register, anda beli, dah register, anda membuat pembayaran melalui senang pay, seikutnya anda akan mendapat beberapa email. Yang pertama, anda akan dapat email yang anda register daripada Blaster Mania. Dia welcome you lah daripada Blaster Mania, itu satu. Yang kedua, kalau anda dah buat bayaran ataupun anda buat order lah, anda buat order daripada kami, anda akan dapat email. Tapi yang ini tak semestinya dapat, kadang-kadang ada yang dapat, kadang-kadang ada yang tak dapat. Anda akan dapat satu email yang anda dah create satu order daripada Blaster Mania, tapi itu tak penting. Yang penting sebenarnya tiga email yang sangat-sangat penting. Dan sila pastikan, ini juga penting, pastikan email yang anda guna tu, yang anda register di sini, adalah email yang valid. Jangan main-main, jangan pakai letak je. Lepas tu, last-last anda nak check email anda, password pun tak ingat lah, ataupun entah apalah anda letak. Sebab ini adalah pembelian melalui online, artinya online selling ataupun online buying purchase ni, semua dia punya respon, dia punya status update, apa-apa sajalah, sebenarnya adalah melalui email. So tu penting. Alright, so kita berbalik kepada email yang sangat penting selepas anda buat bayaran. Apa dia? Ada tiga di sini. Yang pertama, okay, so saya buka ini email saya ya. Email bukan primary lah, salah satu. So yang pertama, selepas anda buat bayaran, anda akan dapat email daripada Senang Pay. Senang Pay, okay, dia macam ni punya. Saya buka bagi anda lihat. Alright, besarkan sikit. Alright, so anda akan dapat email macam ini daripada Senang Pay. Nampak? Senang Pay ni adalah payment gateway Senang Pay lah. So dia akan kata payment detail for transaction reference bla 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 bla, ni tak perlulah sebab panjang sangat kan. Dia akan macam ni, dia akan tulis transaction summary, hello Sean Chan, ataupun nama anda lah. So transaction reference ini bla bla bla, so apa yang anda dah bayar, ini RM10 dan statusnya successful. Ini yang penting.
kalau anda dapat email ni, patut transaction tu dah berjaya lah, successful. Ini sangat-sangat penting dan ada order nama di sini, order number. Kalau anda tak dapat confirmation lah, kita kata payment confirmation daripada SenangPay, ikutkan anda punya transaksi tu, tidak berjaya. Kalau anda dapat daripada SenangPay, ini yang pertama anda perlu dapat, SenangPay. So sebenarnya benda ni apa, RM10, Sean beli yang ini. Ini testing sajalah, ha? Delivery. Dan selepas ini saya ceritalah apa benda delivery ni, ada dua. Satu ni RM1, satu ni RM10. Apa benda ni, kita cerita kemudian. Kita cerita berbalik kepada email tadi. Alright, anda akan dapat satu email confirmation daripada SenangPay straight away. Artinya serta-merta anda dah bayar, anda akan terus dapat email yang ni. Dan biasanya email ini akan berada di dalam inbox anda, di dalam inbox anda, inbox ah, bukan tempat lain ah. Dan mungkin anda akan dapat FPX transaction kalau anda menggunakan FPX. Di sini saya membayar menggunakan Maybank to you. So Maybank pun dia ada bayarlah ni FPX ni. FPX lah, dia mewakili Maybank ataupun mana-mana bank lah. So anda akan dapat satu payment detail daripada SenangPay, ini yang penting. FPX ni pun biasa dia ikut sekali lah, tapi kalau tak ada ni pun tak apa, ada ini dah sangat penting, itu yang penting. Dan selepas anda dah buat bayaran, selepas anda dah dapat email yang ini, apa lagi, what next? Okay, dapat saja ini, seikutnya transaksi dah berjaya. Dan anda perlu tunggu dalam masa 24 jam lah, dalam sehari 24 jam, anda akan mendapat confirmation daripada Blastermania pula, iaitu dari email lah, email confirmation daripada Blastermania. Maksudnya di sini, anda dah bayar SenangPay, artinya anda dah buat bayaran dengan SenangPay, SenangPay dah confirm anda dah buat bayaran. Lepas tu, itu SenangPay. Dan Blastermania, kami sebagai seller Blastermania juga perlu check dengan SenangPay sama ada betul ke tak dah buat bayaran untuk order yang ini. Kita kena check secara manual. So you anda kena bagi masa 24 jam kepada kami dan anda tunggu email. So emailnya biasanya tidak akan masuk kepada inbox anda. Tidak akan masuk. SenangPay memang biasa masuk inbox, dan email daripada kami biasa akan pergi kepada spam mail ataupun junk mail, bergantung kepada web browser ataupun email apa yang anda guna. So pergi kepada spam. Jangan pula mengamuk ataupun jangan pula marah-marah, jangan takut-takut macam anda ni dah kena tipu pula sebab kata saya dah bayar kepada SenangPay ni, dah dapat email dah. Apa pasal dah macam tak ada hapak berita apa pun, tak ada mana ini pula. Lepas tu cari pula nombor phone Sean ke atas, lepas tu WhatsApp, woi bro, apa ni, saya dah buat bayaran ni, SenangPay dah dapat. Lepas tu ketunggu macam tu je, order saya macam mana. Banyak jadi macam ni, huru hara, anda panik. Jangan. So yang seterusnya, selepas anda buat SenangPay, dah dapat confirmation, pastikan anda dah dapat dululah. Kalau tak dapat, maksudnya transaksi tu tak berjaya lagi, pembayaran anda tak berjaya lagi. Kalau anda tak berjaya lagi, kami memang sebagai seller Blastermania tak dapat lihat bayaran, memang kita tak akan proses seterusnya. Okay, proses yang seterusnya kita akan check. Ha, ini tengok balik . Nampak inbox. Ini ya, order number J2X04. Dia dah pergi kepada spam. Ini dia. Okey, ini daripada Blastermania pula. Your order J2X04 is now confirm. Ini yang selepas kita check dengan SenangPay, memang dah confirm SenangPay dapat bayaran tu, sebab bayaran ni dia sama dengan Shopee ataupun Lazada, di mana wang yang anda bayar dia akan masuk kepada SenangPay dulu, bukan terus kepada Blastermania, sebab dia nak jaga anda ni. Kalau anda kena scam dengan kami, anda minta refund daripada SenangPay, SenangPay akan bayarkan. Kalau anda direct deal dengan kami, you masuk duit kepada Sean ni, Sean dah makan KFC kenyang-kenyang semua, dia dah tak ada duit nak bayar balik pada you dah. Macam tu. That's why kita nak kena confirm dengan SenangPay dulu, betul ke you dah dapat bayaran dia untuk order sekian-sekian. Kalau SenangPay kata okay dah dapat, then
kita akan generate email ini secara manual, iaitu confirmation. Ini adalah email yang kedua anda patut akan dapat dalam masa 24 jam. Jangan pula panik, dah bayar pada jam yang ini, lepas tu kata, eh tak ada pula confirmation daripada Blaster Mania, macam mana dengan payment? Payment pesanan pay dah lulus dah. Tunggu, bersabar. Perlu masa, perlu masa. Kita pun memang kena check. Kalau tak check-check, kita memang tak tahu anda dah bayar ke tak. Memang kita kena confirm dengan senang pay, baru kita tahu. Dah tahu, kita confirm. Once anda dah dapat confirmation yang ni, dan yang seterusnya, apa lagi? Seterusnya, ini. Anda akan dapat ini yang terakhir. Ini adalah email. Ship. Ha, ni, ship, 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 ship. Ship ni maksudnya dah, kita dah proses, kita dah post. Artinya kita dah confirm anda dah dapat, kita dah confirm dengan senang pay, dah dapat bayaran anda. So, yang seterusnya, kita akan proses order. Proses order yang ni. Dan proses seterusnya, kita panggil post lah. Kita akan sediakan packing cantik-cantik semua, kita post. Dan anda akan dapat order ataupun email yang ni pula, ship. We are ABX Express Courier tracking number. Ha, tracking number di sini, title, di bahagian title. Ini number dia. Memang number dia akan full lah. Cuma ini sebagai contoh, saya letak saja XXX kat sini. Ha, nampak? Your order, dia akan tulis siap semua ni. The status of your order apa-apa have been changed to ship. Ha, kalau sebelum ni, dia change to ni. Change to confirm. Sebelum ni, dia confirm. Ha, confirm anda beli apa, address anda, bayaran anda semua kat sini. Ha, lepas tu yang ship, ha, dia macam ni. Dah tukar kepada ship, ha, kepada alamat apa, barang apa, macam tu. Ha, so, selepas anda dapat email yang ship yang ni, siap dengan tracking number, dan kita dah kata ini kita menggunakan ABX Express Courier. Nama courier ni ABX lah, bukan ada pos laju saja. Ada ABX, ada GDEX, ada Skynet, ada Ninja, ada Nationwide, ada pos laju, Citylink, UBS, macam-macam lah. So kita gunakan ABX, ABX Express. So seterusnya anda dah dapat tracking, ini tracking number dia lah. So, selepas anda dapat tracking, apa yang anda perlu buat untuk anda mengetahui status barangan anda tu? So, anda kena pergi kepada sini. Tekan ABX Tracking. Ha, macam ni, Google ABX Tracking. Enter. Dan ambil yang pertama. Trace and Tracks ABX. Okay, pergi ABX. Lepas tu, anda datanglah kepada sini. Anda copy yang ni. Anda copy tracking number tu, lepas tu anda letak di sini, paste. Tapi memang ni tak jadilah sebab saya letak XXXXX sebab saya testing je, bukan saya betul-betul post benda ni pun. Ha, dah buat macam tu, anda tekan search kat sini. Ini memang tak adalah result sebab XXX kan. Tetapi satu juga yang saya nak beritahu, mungkin anda akan dapat email ini pada pukul awal pagi. Around contoh 8 ke, pukul 9 ke, pukul 10 ke, ataupun belah tengah hari, iaitu pada pukul 12 ke, 1 ke. Lepas tu anda terus track sebab anda dah dapat kan, anda beria-ria lah, dah macam excited sangat lah, anda track, anda dapat result yang sama. Ini memanglah sebab courier ni ABX akan datang ke tempat kami untuk pick up lah pada pukul 4 ataupun pukul 5 setiap hari. Masa mereka pick up tu pukul 4-5, mereka kena pergi beberapa tempat, bukan satu tempat saja, pick up dengan customer lain semua kan. Balik kepada office mereka sampai-sampai dah 7 ke 8. Dah balik saja mereka kena turunkan barang, lepas tu dah sampai dalam warehouse mereka, baru mereka akan scan satu-satu. Selepas dia scan, barulah ada result kat sini. So anda jangan risau. Kita dah bagi benda ni, maksudnya dah confirm benda tu dah dipostkan. So tunggu sehingga pukul 8 ataupun pukul 9, selepas pukul 8 malam ataupun selepas pukul 9 malam, baru anda track. Ha, patut akan ada lah dia punya record kat sini. Dan selepas itu anda tengoklah status dia. Dia akan daripada pick up, lepas tu dia akan pergi kepada hub, lepas tu dia akan pergi kepada daerah anda ataupun mana-mana. Dan kalau anda nak tahu status dia lebih lanjut,
Anda tanya Sean, boleh. Anda boleh tanya bagaimana dengan status item anda tu, boleh. Tetapi sebenarnya tujuan utama kami bagi tracking yang ni ada dua. Satu, kita bagi tahu benda ni dah ship, dah kita dah hantar keluar, dan kita nak bagi tahu tracking ini pada anda. Apa tujuan kita bagi tracking? Supaya anda boleh track sendiri dan anda boleh tengok status tu sendiri. Dan selepas itu, kalau ada apa-apa, anda contact ABX call number ni. Walaupun number ni memang payah sangat lah, payah gila diorang nak jawab. Memang semua courier sama, tetapi macam itulah, anda kena bersabarlah sebab anda kena call dan anda contact dengan mereka, bagi nombor tracking, so mereka akan semak kenapa barang anda tak sampai-sampai ataupun ada apa-apa masalah, anda call mereka. Jangan call Sean, you call saya, saya bukan under pihak ABX, saya pun memang kena call mereka juga. So kalau nak cepat, direct terus call. Ini adalah nombor HQ mereka. Di dalam phone tu dia ada selection. Yang pertama, kalau anda nak request untuk pick up. Yang kedua, kalau anda nak buat bayaran. Yang ketiga, kalau anda nak trace and track. Inilah trace and track tu. Tekan nombor tiga dan dia akan suruh anda tunggulah. Dan lepas tu operator akan jawab. Dan jawab tu anda bagilah nombor tracking. Kata saya nak track parcel satu. Apa status dia. Dia akan beritahu lah. Macam tu. Sebab you call saya, saya bukan ABX. Saya pun tak tahu apa yang menyebabkan benda tu terlewat ke atau apa. Dan diharapkan anda faham semua, sekarang bulan Ramadan. So memang postman-postman ataupun abang-abang postman kita ni memang kebanyakan ialah adalah beragama Islam dan mereka tengah berpuasa. So anda fahamlah berpuasa ni kan, memang tenaga tu kurang sikit, letih, mudah letih semua kan. So kerja mereka akan lebih lambat berbanding dengan biasa. That's why penghantaran pun akan lebih lambat sedikit lah. So diharapkan anda semua bersabar. Yes, anda boleh bertanya kepada saya apa sahaja soalannya, tetapi kalau boleh, anda boleh buat seperti apa yang saya suruh di sini, check sendiri. Lepas tu ada masalah call dengan courier. Dan kalau memang tak jadi-jadi juga, ya, anda boleh call saya lah. Anda boleh message WhatsApp kepada Sean. Tapi jangan direct terus semua pun tanya kepada saya. Kalau semua pun tanya kepada saya, website ni ataupun email-email macam ni dah tak bermakna. Kalau macam tu, baik anda terus deal dengan saya je lah, betul? Dan satu lagi, sebab sekarang ni di dalam spam, anda klik saja yang ni, lepas tu tekan not spam. Not spam, dia akan balik kepada inbox. Dan selepas anda dah tekan macam ni, selepas itu ataupun next order daripada kami, memang dia tak akan pergi kepada spam lagi. So memang first time saja. Okay, dah panjang lebar di sini, dah diharapkan anda fahamlah apa yang saya nak sampaikan ataupun apa yang anda patut tengok. Email ni penting, pastikan email yang anda guna tu valid dan anda tahu password semua, anda login semua. Dan pastikan tiga email yang sangat-sangat penting. Pertama, senang pay. Yang kedua, order confirm. Yang ketiga, ship. So anda kena tunggu dan check selalulah di spam mail ataupun junk mail ni, sebab memang daripada kami ni dia biasa akan pergi ke sana kalau first time. Jangan pula anda check inbox hari-hari, setiap minit, setiap saat, lepas tu tak ada pun email daripada kami, anda pula start panik, anda pula start bising-bising. No, jangan macam tu. Check, sebab email ni bukan ada inbox saja, ada juga spam mail ya. Alright, dah cukup panjang lebar, saya rasa video pada kali ini sampai di sini saja. Kalau memang anda ada apa-apa persoalan, bolehlah tanya di bawah video ni, di bahagian komen lah. Okay, saya daripada Sean, saya daripada Sean pula tengok. Saya daripada Blaster Mania, saya Sean daripada Blaster Mania. Hui, dah bercelaru dah. Alright, kita jumpa lagi pada video akan datang. Bye-bye.